I can't even just show it live. I can't miss it live, man. A nice pull at live. When is it? Dia berada di Jeju, Korea. Jam, pukul. Baru je touchdown dalam pukul 2 waktu Korea. 1, pukul 1 waktu Malaysia. Betul? Dah. Ah. Tak ada wifi ni. Ya, aku nak di sini, Bik. Beri, eh. Beri. Boleh? Ya. Ya. Sini. Ha. Nampak sana tak? Nampak. Si Korea. Muat tak boleh? Okay. Stand by 1, 2, 3. Sekejap. Okay, 1, 2, 3. Ada tukar seling kat situ. Nampak tak? Ha? Jenglot-jenglot semua. Jenglot. Lepas kau tangan. Berapa lama kat sana? Kita akan berada di Jeju, Korea ni selama 5 bulan. 5 bulan. So kita balik tu dah tak kenal lagi tau. Putih kot kita. 5 hari sebenarnya kita akan berada di Korea. So serius. Special sikit tak ada. Yarrah! Ta-ta-ta! Saya tak pandai cakap Korea. Tapi rambut pandai cakap. Tapi rambut saya pandai cakap. Americano? Lote. Sampai Korea. ATM live. Ha? ATM live. ATM live. Hai. Nampak tak? Saya tak rokok pun. Jangan jasa rokok dah. Rekan nak. Wan, tolong tekan Wan. Tekan. Sampai Korea sudah. Bye. Alah, Pak. Lah, alah, alah. Boy, rambut kuning pada kong Korea. Dia lah artis Korea tu. Kalau play pot, orang ingat dia artis Korea. Setting ni. Setting. Tak ada wifi nak live. Dia tengah live eh? Untunglah. ATM. Oh, ATM eh? ATM live ke? Ya. Tak kelakar datang sini. Buka dia sikit. Siapa ni? Manila. Kanan. Saya tadi aku buat. Oh. Adik, minum dia panas. Ya Allah. Lama gini, bas 15. Ha? Bas 15 orang nak buat. Lan, perut, Lan, perut. Perut tu betul, Lan. 1, 2, 3. Ya, 1, 2, 3. Eh, ngakin saya masuk. Masuklah sini. Pakai dulu. Aku tak boleh nak tekan pun. Bagi gambar. Jarang apa orang bagi gambar aku. Tujun. Baik, eh. 1, 2, 3. Kenapa aku tak ada dalam gambar ni? Kau nak jumpa aku? 1, 2, 3. Alright, cun. Kau tengok stand ni? Haa. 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 Tolong posen. Tak pernah cakap Lan. Kak Sally Kim salam dengan perut you. Kak Sally, tentang awak dah makan H-Life pula.
Herbal Life. Ah, pun nice dekat situ. Ah, of course. Herbal Life. Dah belagak dengan aku eh. Kak, tapi kak nak tunjuk. Eh, Lola eh. Eh, Lola. Lola, Lola. Kita nak tekan pandang aku. Boleh tekan? Tak tahu tu, kita jalan-jalan lah. Yes. Marilah. Jeju. Oi. Ini apanya? ATM. Oh, ATM? Oh, ya. Sorry lah, pakai. Oi, sejuk, oi. Gila.